jangan lupa ke booth saya di booth nombor 3 Bismillah Catering. Kita ada full wedding package yang sangat interaktif untuk anda tengok. So boleh ke booth kami di B03. Okey, untuk lagu yang seterusnya ni saya nak tunjukkan kepada bakal-bakal pengantin ataupun yang baru kahwin ke. Cumalah Persis Mutiara. Siapa yang belum kahwin kat sini? Siapa yang nak kahwin minggu depan ada? Eh, saya pun tak. Ah, nak kahwin minggu depan? Eh, hai. Terkenal je.